duduk sebelah kawan yang tidur, kemudian tiba-tiba dia bercakap seorang-seorang dalam tidur. Agak-agak kenapa dia mengigau, kenapa dia bercakap, bahkan ada kadang-kadang yang berjalan, sebab ketika itu dia sedang bermimpi. Kita sebelah dia ni, kita sebelah dia, tahu tak apa dia berlaku? Tak tahu. Dia mimpi apa? Tak tahu. Apa yang berlaku pada dia? Tak tahu. Itulah gambaran hari akhir, hari alam barzakh, hari kiamat nanti. Allahumma salli. Ada orang tanya, Ustaz, apa gambaran yang lebih mudah kita faham tentang alam barzakh ni? Dan alam barzakh ni tak nampak kan? Tuan-tuan pernah ke pergi lalu tepi kubur, dengar suara orang? Tak pernah kan? Suara orang menjerit ke, suara orang orang kata dapat kenikmatan, tak pernah. Tapi apa gambaran yang boleh kita mudah faham tentang alam barzakh ni? Allahumma salli. Kan orang tak percaya macam nak kena terangkan juga, tuan. Kan? Maka kita kata, Tuan pernah tak, Allahumma salli, tidur sebelah kawan, duduk sebelah kawan yang tidur, duduk sebelah kawan yang tidur, kemudian tiba-tiba dia bercakap seorang-seorang dalam tidur. Agak-agak kenapa dia mengigau, kenapa dia bercakap, bahkan ada kadang-kadang yang berjalan, sebab ketika itu dia sedang bermimpi. Kita sebelah dia ni, kita sebelah dia, tahu tak apa dia berlaku? Tak tahu. Dia mimpi apa? Tak tahu. Apa yang berlaku pada dia? Tak tahu. Itulah gambaran hari akhir, hari alam barzakh. Dan kita lalu sepi kubur, tak tahu apa yang berlaku dalam tu. Sama ada orang itu sedang ditimpakan nikmat, ataupun sedang mendapat nikmat atau mendapat azab, tak tahu. Tapi dalam tu memang ada. Macam kita tidur, sebelah kita kawan kita tidur, kita tak tahu dia sebelah kita. Tapi ketika itu dia bermimpi berjumpa seseorang, dia bermimpi mendapat nikmat, dia bermimpi berjalan-jalan. Macam itulah gambarannya. Tapi itulah hakikat bahawasanya bila kita mati, bukan setakat kematian, tapi itulah permulaan alam akhirat. Tuan-tuan, cuba tanya tuan-tuan, dan mimpi ni tuan-tuan, Allah bersama, kalau kita mimpi dalam keadaan tidur yang baik, kita mimpi dalam keadaan berwudu, kemudian kita baca, jaga adab-adabnya, baca 3 kul, baca Allah SWT, baca surah Al-Ikhlas, maka itu adalah mimpi kita lebih mendekati kepada kebenaran. Kenapa? Ketika mimpi kita tidak terkait dengan apa? Dengan nafsu. Kalau kat dunia ni tuan-tuan, kita buat baik kadang-kadang terkait dengan kehendak. Tuan-tuan, ada kata-kata orang kata kadang-kadang ada udang di sebalik batu atau umi. Tuan-tuan, kalau kita buat kebaikan kat dalam alam zahir ni, tapi dalam mimpi tak ada kaitan dah. Hilang semua tu. Yang kita nampak hanyalah satu tanda daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita tidur dalam keadaan baik, tuan-tuan. Allah SWT. Contoh tuan-tuan, kita ni selalu tidak berlaku adil, banyak tidak berlaku adil. Allah SWT kan. Sebab tu kita baca selalu, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kan? Maksud tidak berlaku adil, selalu bersikap tidak sama rata. Contohlah, ada orang cerita kat kita, datang kat kita, Tuan Haji, kat sana ada budak remaja tengah lepak-lepak tak berapa tahan. Tak berapa kan mereka tu, buat benda yang tak elok. Lepas tu kita pun kata, apa nak jadilah dengan budak-budak ni kan? Tapi tiba-tiba selepas itu kawan tu cakap, salah seorang tu anak buah Tuan Haji. Astaghfirullahaladzim. Dia tukar pula. Jadi orang cakap pasal orang lain, dia kata apa nak jadi. Tapi bila sebut keluarga, apa nak jadi? Astaghfirullahaladzim, bertukar menjadi astagfirullah. Padahal sama je, dua-duanya adalah umat Islam yang merupakan saudara kita. Tuan-tuan, Allah SWT kan.
Ini yang berlaku kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam. Contoh ketika Nabi Ibrahim nak menyembelih Nabi Ismail alaihissalam, kan? Maka Nabi Ibrahim kata, "Ya Allah, kenapalah engkau perintah aku untuk menyembelih anak aku? Dialah anak kesayangan aku, dialah kekasih hati aku." Allah SWT. Maka Allah tegur, habis dulu yang kau minta supaya hamba-hambaku diazab itu, supaya hamba-ku diazab oleh engkau kerana mereka melanggar perintahmu, oh itu adalah hamba-mu. Hamba juga hamba-ku dengan anakmu sama. Jadi akhirnya Nabi Ibrahim menjadi orang yang paling pengasih dan penyayang. Pelajaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan. Lepas tu tuan-tuan, Allah SWT, kita ni menikmati kehidupan ni dengan mudah. Kita melihat bahawasanya Allah yang ciptakan kita, Allah yang mengatur kehidupan kita, dan Allah yang menentukan segala-galanya. Kita hanya mampu menyampaikan, kita hanya mampu memberitahukan, kita hanya mampu untuk kita berkongsi. Adapun penerimaan itu adalah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, jadi kita ingat bahawasanya apa yang kita ada sekarang ni, dengan nikmat-nikmat yang, dengan kawan-kawan yang baik, dengan ibu bapa yang sangat baik, dengan persekitaran yang baik, keluarga yang baik, adalah bermula daripada nikmat Allah. Allah telah menciptakan kita. Maka akhirnya kewajipan kita yang pertama adalah mensyukuri nikmat kita diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang caranya apa? Antaranya adalah dengan meyakini hari kebangkitan. Bila kita meyakini hari kebangkitan, bermakna kita melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita melakukan kebaikan-kebaikan dengan jasad yang telah nyawa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah ingatkan kepada kita, kalau kita lupa lagi, Allah jelaskan detail, tuan. Allah jelaskan secara detail. Kan? Nahnu khalaqnakum, faham dah, kami yang telah menciptakan kalian. Kita faham. Sebagai orang beriman, kita faham. Tapi Allah nak jelaskan, tuan-tuan, kepada kita supaya kita berfikir dengan ayat-ayat Allah SWT. Apa kata Allah? Afara'aitum ma tumnun, maka terangkanlah kepadaku tentang nutfah yang kamu pancarkan. Allah nak kita fikir, terangkan kepadaku. Terangkan apakah maksudnya apakah pandangan kalian tentang nutfah, iaitu air mani yang dipancarkan oleh seorang lelaki kepada seorang isterinya, seorang suami kepada isterinya, tuan-tuan. Allah SWT. Kita tak tahu, tuan-tuan, apa yang kita lepaskan tu pun tak di bawah, luar kawalan kita. Yang mana yang jadi, yang mana tak jadi, tak tahu. Tapi kita tahu ada benda tu berlaku. Kan? Afara'aitum ma tumnun, maka terangkanlah kepadaku tentang nutfah yang kamu pancarkan. Allah kata apa? A antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Kamukah yang menciptakannya atau kamikah yang menciptakannya? Tuan-tuan, kamukah yang menciptakan nutfah tersebut atau kamikah yang menciptakannya? Allah SWT detail untuk Allah sebut kata tu. Supaya apa? Kita nak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kan, anak yang kita lihat, yang kita sayang, yang kita kasih itu bermula daripada pancaran air mani. Tuan-tuan, yang mana air mani itu bukan semuanya jadi, atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah mengatakan, Allah mengetahui ma taghidul arham wa ma tazdad, apa yang kurang daripada dalam rahim tu dan juga apa yang lebih. Maknanya kalau ada anak kekurangan atau ada anak yang sehat, itu semuanya Allah mengetahui, tuan-tuan. Bila kita baca ni, tuan-tuan, Allah SWT, maka kita akan memuji Allah Subhanahu wa taala. Itu nikmat, tuan-tuan. Dan kemudian selepas itu Allah bagi tahu kepada kita pula, nahnu qaddarna bainakumul mauta wa ma bainakum. Nahnu qaddarna bainakumul mauta wa ma nahnu bimasbukin.
Dan selepas itu Allah, lepas kita dah jadi kat dunia ni, lepas Allah dah ciptakan kita, dah tentukan kehidupan kita, maka Allah juga menentukan kematian di antara kita, kan tuan? Sebagai peringatan kita, kan? Tak ada bezanya di antara penduduk langit dan penduduk bumi, semuanya telah ditentukan kematiannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, Allah macam ni, Allah ceritakan nikmat yang besar-besar ni. Sebab apa? Kadang-kadang kita bila dah susah sikit je lupa nikmat Allah, kan? Bila dah dalam keadaan orang kata dalam keadaan yang sesak, susah, derita, gundah gulana ni, lupa akan nikmat Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, iaitu nikmat kehidupan. Tuan-tuan sekalian, bagaimana kita maklumkan, ada sebuah kisah, kan, seorang ulama besar di Mekah, kan, ketika dia bertawaf, maka dia melihat seorang yang buta, kan, seorang yang tudung tangannya, kakinya tudung, tapi sentiasa memuji Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, memuji Allah Subhanahu wa taala. Maka ditanyakan, apakah nikmat yang engkau puji Allah ni? Apakah nikmat yang kau sangat puji Allah ni? Sedangkan aku tengok kau tangan tak ada, kaki tak ada. Maka dia kata, nikmat memuji Allah ni satu nikmat yang besar. Berapa ramai, tuan-tuan, orang yang ada nikmat yang cukup tapi tak dapat nak puji Allah, tuan-tuan. Berapa ramai orang yang diberikan nikmat, berbagai-bagai nikmat, tapi tak dapat nak puji Allah, tuan-tuan. Sedangkan memuji Allah itu kekal sampai hari kiamat. Memuji Allah itu yang akan kekal sampai hari kiamat, yang kadang-kadang memuji Allah itu menyelamatkan kita daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Sedangkan baik sangka dengan Allah pun boleh masuk syurga. Baik sangka dengan Allah pun boleh masuk syurga, apatah lagi orang-orang yang selalu memuji Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Sebab tu, tuan-tuan, kita latih diri kita. Dalam surah Al-Waqiah ni Allah cerita lagi, contoh, kan, Allah kata apa? Afara'aitum ma tahrusun, adakah kamu lihat, apakah pandangan kamu tentang tumbuh-tumbuhan, kan? Terangkan, apakah pandangan kamu tentang apa yang kamu tanam, kan? Adakah kalian, aantum tazra'unahu am nahnu zari'un, adakah kalian yang menanamnya, menumbuhkannya, atau kami yang menumbuhkannya? Kita tanam tumbuh-tumbuhan, kita yang tumbuhkan ke Allah yang tumbuhkan? Tuan-tuan, kalau tuan-tuan pergi kursus pertanian ni, 300 orang yang pergi ni, tapi yang berjaya kenapa tak semua berjaya? Padahal caranya sama, semua belajar benda yang sama, cara yang sama, tapi kenapa tak 300 berjaya? Kadang-kadang datang saya 100 orang yang berjaya, kadang-kadang 200 orang yang berjaya, bukan? Allah tanya, siapakah yang menumbuhkan? Adakah kalian atau kami yang menumbuhkan? Sebab tu kita tengok, oi cantiknya buah ni, kan? Kita pergi beli buah-buahan, oi cantiknya buah ni, sedapnya buah ni, tuan-tuan. Kadang-kadang kita lupa nak puji Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Nikmat, tuan-tuan. Kita makan nasi tu, bermula daripada Allah tumbuhkan beras tu, padi tu, tuan-tuan. Allah bersama. Kita usaha belajar, dapat nasi sampai je, alhamdulillah ya Allah. Belajar memuji, alhamdulillah ya Allah, kan? Sebab apa? Bermula dengan orang yang menanam padi, kemudian kepada orang yang mengusahakannya, kemudian sampailah kepada nasinya kepada kita, maka kita puji alhamdulillah ya Allah. Kenapa? Kita melihat itu nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Lepas makan alhamdulillah, itu lepas makan dah nikmat lain. Ni sampai je alhamdulillah. Usahakan belajar, dan kita belajar, tuan-tuan. Macam air juga, kan? Air pun sama juga. Allah tanya lagi, afara'aitumul ma'alladzi tashrabun, apakah pandangan kalian terhadap air yang kamu minum? Allah cerita nikmat yang besar-besar, tuan-tuan. Nikmat yang besar-besar. Apa pandangan kalian terhadap air yang kamu minum?
a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu munzilun, adakah kalian yang menurunkannya daripada awan atau kami yang menurunkan? Tuan-tuan, sebab tu tuan-tuan, kenapa kadang-kadang kita ni sebab ditimpa kesusahan, ditimpa satu musibah kecil sahaja, dah lupa nikmat yang besar. Kita timpa musibah tapi masih boleh makan, kan? PKP, ditimpa musibah PKP masih boleh makan, bahkan makan sedap-sedap, kan? Isteri kita masak macam-macam dalam rumah, kan? Kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan jadi kita sampai air, alhamdulillah ya Allah, air. Bermula daripada turunnya air hujan, tuan. Bahkan Allah sebut, kalau kami ingin, kalau kami kehendaki, kalau kami berkehendak, la ja'alnahu ujajan falaula tashkur. Kalau kami berkehendak, kata Allah, kami akan jadikan air hujan tu masin. Agak-agak tuan-tuan, kalau air hujan masin boleh minum tak? Allah suruh kita fikir nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kami berkehendak, Allah boleh turunkan air hujan masin. Patutnya masin, tuan-tuan. Sebab apa? Air hujan berasal daripada sejatan wapan air laut. Air laut kan masin, tapi tu pun tawar. Buat apa? Allah tahu itulah keperluan manusia. Tuan-tuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan dan masih kan. Jadi Allah ceritakan kepada kita nikmat-nikmat yang besar ni supaya apa? Supaya kita mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan? Dan sebenarnya tuan-tuan, Allah ceritakan lagi nikmat yang besar lagi yang kita gunakan dalam kehidupan seharian kita. Kenapa pentingnya empat nikmat ni, tuan-tuan? Inilah, bila kita ada 4 nikmat ni, cukup dah, boleh hidup dah, kan? Yang keempat, Allah tanyakan lagi, afara'aitumun narul lati turun, kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kan? Afara'aitumun narul lati turun, adakah kamu tidak melihat tentang, Allahumma salli ala Muhammad, tentang api, kan? Tentang api, iaitu maka terangkanlah kepadaku tentang api yang kamu nyalakan. Tentang api yang kamu nyalakan. Apa kata Allah? Kamukah yang menjadikan kayu itu atau kamikah yang menjadikannya? Bahan api itu. Kita kata api kita yang hidupkan, tapi Allah tanya, bahan api itu siapa yang jadikan? Dan inilah nikmat, inilah punca-punca atau kata asas kehidupan. Pertama, kita hidup, kemudian kita perlukan makanan. Yang apa dia kata? Tazra'unahu, yang kamu, adakah kamu yang tumbuhkan atau kami yang tumbuhkan? Lepas makan, kita perlukan air, kan, tuan-tuan? Kita perlukan air. Dalam perlukan makanan tu, kita perlukan api juga untuk memasak makanan, ataupun untuk kehidupan kita. Contoh macam sekarang ni, kita nak naik kenderaan, perlukan api. Kita nak membuat sesuatu, kita perlukan api, tuan-tuan. Maka kata Allah, falaula tashkurun, maka adakah kamu tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala? Tuan-tuan, sebenarnya tuan-tuan, kita ni tak bahagia bukan pasal apa, tapi sebab kita kurang bersyukur dengan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, kita kurang bersyukur dengan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab tu dalam kitab Allah Subhanahu, dalam kitab Penawar Bagi Hati, di satu letakkan satu hadis, la tattakhidud di'ah, jangan menjadikan kampung tempat yang dijadikan orang ambil hasilnya. Dan kita ni nak buat kampung, jangan tempat yang padat, yang mana orang datang situ nak cari rezeki semua. Sebab apa? Akhirnya kita akan terpengaruh dengan kecintaan kepada harta tersebut. Tuan-tuan, macam sekarang ni kan orang semua datang KL kan. Tapi kalau nak jadikan kampung, jangan pergi kat sini, tuan-tuan. Sebab kampung tu tempat yang tenang kita hidup cukup, tuan-tuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kan. Kita tengok tuan-tuan guru kan. Tuan-tuan guru mereka hidup dalam keadaan tenang. Tenang. Kerana mereka yakin dah bahawasanya
Allah dah cukupkan nikmat yang Allah kurniakan kepada mereka. Tuan-tuan, mereka dapat nikmat kehidupan, memuji Allah Subhanahu Wa Taala, ada makanan, ada minuman, ada benda yang cukup untuk kehidupan mereka, tuan-tuan. Maka ni tuan-tuan yang kita usahakan bagaimana kita melihat bahawasanya kehidupan ini adalah satu nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagaimana kita menjadikan kehidupan kita ini sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Jadi kita banyakkan, usahakan belajar untuk kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Belajar untuk kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala dalam kehidupan kita. Bila kita puji Allah, maka itu adalah sebaik-baik doa, tuan-tuan. Sebaik-baik doa. Bila kita puji Allah, maka insya-Allah nikmat Allah akan bertambah. Dan kita akan merasakan nikmat itu adalah cukup besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kita mula membandingkan dengan nikmat orang lain, apa yang orang lain dapat, maka itu kita mula akan mempertikaikan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, macam hari ni tuan-tuan, pagi ni kan, kita datang rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini satu nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, dapat datang rumah Allah, Allah berikan kita nikmat untuk bangun pagi itu adalah nikmat yang besar daripada Allah. Lepas tu kita mulakan pagi-pagi, alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Itu sangat besar di sisi Allah, apatah lagi kalau diungkapkan dengan hati. Tuan-tuan, apatah lagi kalau diungkapkan dengan sepenuh hati, tuan-tuan. Tapi kadang-kadang kita lupa juga, tuan-tuan, kan? Allah SWT. Sebab tu dalam sembahyang ni tuan-tuan, kalau kita tak boleh nak ingat Allah sepanjang masa, kan, payah nak khusyuk sepanjang masa, memang payahlah tuan-tuan. Sebab apa? Ada syaitan yang khusus nak menggoda kita. Nak ingat Allah daripada Allah Akbar sampailah akhir ni payah. Tapi Imam Ghazali bagi panduan. Dia kata apa? Kalau kamu payah sangat, cuba ingat Allah 3 tempat. Cuba ingat Allah tiga tempat. Kalau payah sangat, tuan-tuan, yang terbaiknya memang kita hafal satu-satu perkataan tu dengan maknanya. Allahu Akbar kabira, Allah yang maha besar dengan kebesarannya, kan? Walhamdulillahi katsira, segala puji bagi Allah dengan pujian yang banyak. Wa subhanallahi bukratan wa asila, dan segala puji maha suci Allah pagi dan petang. Kalau dapat satu-satu tu baik sangat. Tapi kalau payah, maka 3 tempat. Yang pertama, wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardh. Aku hadapkan wajahku kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi. Itu pertama. Kita sedar kita sedang menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, pada perkataan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu kami sembah dan hanya kepadamu kami memohon pertolongan. Kalau payah sangat, situ kena ingat betul. Sebab apa? Hidup kita yang akan besok ni, ataupun kata akan lepas ni, tak tahu apa yang berlaku, tuan-tuan. Macam yang berlaku letupan di Beirut tu, tuan-tuan. Sedap, walaupun kata bom ke apa, tapi malam tu dia tahu tak akan berlaku besok. Sehingga dikatakan 6.8 bilion kerugian, dan lebih 300,000 rakyat tu tak mungkin akan dapat balik nikmat yang sebelum ni. Akan kehilangan apa? Banyak benda, tuan-tuan. 300,000 orang, tuan-tuan. Allah SWT, dia akan sedar ke besok akan berlaku apa? Tak tahu. Jadi kita ingat, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu kami sembah dan hanya kepadamu kami mohon pertolongan. Setiap apa, tuan-tuan. Dan yang terakhir, tuan-tuan, yang ketiga adalah Allahumma salli Rabbighfirli warhamni wajburni. Itu betul-betul, kan? Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fani. 3 tempat ni, tuan-tuan. Supaya apa? Supaya bila kita lepas solat, maka kita lebih tenang, tuan. Kita lebih tenang bila kita menghayati beberapa tempat. Tapi kita orang awam,
Tuan, kita orang awam khusyuk tu tak macam para wali Allah. Kita orang awam khusyuk ni, kalau kita sedar kita sedang rukuk, kita sedar kita sedang baca Fatihah, kita sedar kita sedang sujud, itu dah dikira khusyuk. Yang tak khusyuk tu, imam salah pun dia ikut. Tu tak khusyuk kan. Sebab apa? Dia tak sedar dia rakaat berapa, tak sedar dia sedang buat apa. Tu tak khusyuk. Tapi kalau dia masih lagi sedar, dia baca Fatihah, dia sedar dia rukuk, dia sedar dia sujud, itu dah dikira khusyuk bagi orang awam. Adapun khusyuk para wali Allah, itu pemberian Allah, itu kurniaan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada orang-orang yang terpilih, tuan-tuan. Sehingga tak sedar sembahyang tu, itu kurniaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ni menjaga yang asas ni, maka itu sudah dianggap khusyuk. Itu cara kita nak mensyukuri nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, tuan-tuan. Tuan-tuan dan sekalian, sebab tu tuan-tuan, Allah baginda Nabi SAW mengatakan, barang siapa yang berpagi-pagi kan, berpagi-pagi dalam keadaan ada rezeki, ada makanan, kemudian ada tempat tinggal, maka seakan-akan dia telah dikurniakan dunia. Memang tuan, kalau kita dah pagi-pagi tu ada makanan, ada tempat tinggal untuk kita tinggal, ada kenderaan, cukuplah. Tapi biar maklumlah, kita tahu bahawa nafsu kita mempunyai berbagai-bagai keinginan. Sebab tu pentingnya kita untuk bersahabat dengan orang yang baik. Bersahabat dengan orang-orang yang baik, yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Macam pada korban lepas kan, ramai di antara kita tak boleh buat korban kan. Kenapa? Surau-surau tak boleh buat, apa semua tak boleh buat. Tapi ada sebahagian rakan-rakan, sahabat-sahabat dalam grup WhatsApp tu, jom kita buat korban, kita buat kat tempat persembelihan. Ada yang ajak macam tu. Siapa nak join? Dapat 7 orang. Ni kawan-kawan yang mengajak kepada kebaikan. Kita jaga, tuan-tuan. Tuan-tuan sekalian kan. Jadi tuan-tuan sekalian, bila kita lihat nikmat Allah, ceritakan nikmat-nikmat ni tuan-tuan, banyak tak nikmat Allah, tuan-tuan? Kita kira lah berapa banyak air, nikmat Allah, air yang Allah telah kita gunakan dalam kehidupan kita, tuan-tuan. Tapi sebenarnya kita nak ubah. Datang air je. Dan contohlah, isteri kita buat air, kita balik kerja, isteri kita buat air, kita kata terima kasih sayang kan. Terima kasih sayang. Sebab apa? Dapat air kopi ataupun dapat air minum. Tapi sebelum tu tuan-tuan, itu nikmat Allah yang berupa air yang Allah kurniakan kepada kita. Sebelum tu, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Itu terima kasih sayang. Dalam hati tu dah puji Allah juga. Ada air. Allah selamatkan. Begitu juga makanan, sampai makanan kita puji, alhamdulillah ya Allah, ada makanan lagi. Makan. Lepas tu lepas makan, kita puji Allah pula kan. Walaupun ada sebagian ulama kata sekali makan alhamdulillah, ada yang ulama kata dah habis makan baru alhamdulillah. Yang penting kita ingat untuk memuji Allah Subhanahu wa ta'ala, tuan-tuan. Walaupun memuji itu belum tentu bersyukur, tapi itu adalah sunnah untuk memudahkan kita bersyukur. Ucap alhamdulillah itu sunnah, kan tuan-tuan. Yang wajib itu bersyukur. Bersyukur itu dengan hati, iaitu bila kita bersyukur dengan hati, maknanya kita makan itu adalah untuk memudahkan kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan kita ada makanan yang sedap-sedap, tuan-tuan. Kita makan, yang bersyukur itu bila kita makan dalam keadaan untuk kita memudahkan kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan, tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, Allah SWT, makan yang sedap ni bukan ketika makanan tu sedap. Makan yang sedap ni ketika bila? Ketika tersangat lapar. Tuan, itu makan sedap. Tuan-tuan kenyang, sangat kenyang ni kan, kawan bawa sate, sedap? Sedap, sebab dah kenyang. Tapi kalau sangat lapar, tersangat lapar, kawan bawa nasi dengan ikan bilis je, kan main sedap. Sebab tu Nabi ajarkan kita makan ketika sangat lapar. Supaya apa? Syukur tu lebih.
syukur tu lebih. Wallahu a'lam bissawab. Tuan-tuan dan mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada pagi ini menjadikan kita sentiasa memikirkan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang besar, dan akhirnya kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, saya pernah, tuan-tuan, orang yang baik, tuan-tuan, kita selalu puji, sebut nama dia, puji-puji, tuan-tuan. Tapi akhirnya, tuan-tuan, Allah puji kita apa? Orang tu tak baik dengan kita. Ada benda yang dia buat dengan kita. Sebab apa? Sebab kita lupa dengan nak muji Allah. Orang tu baik sebab Allah hantar dia. Akhirnya kita puji dia, kadang lupa puji Allah. Alhamdulillah ya Allah, kau hantarkan orang tolong aku. Tak pernah buat macam tu. Bila dah berlaku sesuatu, macam ni rupanya perangai dia. Baru tahu. Tuan-tuan, Allah SWT tu kadang-kadang Allah uji itu untuk memberikan, mematangkan kita, untuk melihat bahawasanya nikmat ini bermula daripada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kita banyak memuji Allah, di samping kita memuji makhluk, kita puji makhluk, tapi kita mendahului memuji Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Yang baik itu daripada Allah, tuan-tuan, kekurangan daripada saya sendiri. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada pagi ini ada manfaat untuk diri saya dan juga tuan-tuan. SOP ni, kita ikut SOP yang telah ditentukan. Sama-sama kita baca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Ya Allah, ya Tuhan kami telah banyak menzalimi diri kami, ya Allah, banyak menganiaya diri kami, ya Allah. Seandainya Engkau tidak mengampuni dan merahmati kami, ya Allah, nescaya kami termasuk orang-orang yang rugi, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, peliharalah kami dan keturunan kami, ya Allah, sebagaimana Engkau pelihara hamba-hamba-Mu yang soleh, ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah kami hidayah sebagaimana Engkau kurniakan hidayah kepada hamba-hamba-Mu yang soleh, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, permudahkanlah kami untuk sentiasa mensyukuri nikmat-nikmat-Mu, ya Allah, dan juga menjadi hamba-Mu yang sentiasa bersyukur. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika nabna wa ilaikal masir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Perempuan yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, kekurangan daripada saya sendiri. Kita akhiri tasbih kafah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.